Banyak saya jumpa. Banyak sangat saya jumpa yang tak ambil kisah kepada mak bapak dia. Dan benda tu pun disebut di dalam hadis Nabi SAW. Di antara petanda akhir zaman ialah wabarra sadiqahu wa jafa abahu wa aqqa ummahu. Tanda-tanda di akhir zaman kata Nabi ada tiga. Pertama, anak-anak melebihkan kawan daripada mak bapak dia. Kedua, menjauhkan diri daripada ayah dia dan derhaka pada ibu dia. Pertama, derhaka pada ibu. Yang kedua, melebihkan kawan sendiri. Dan yang ketiga, menjauhi daripada bapa dia. Yang ini membenci bapa dia. Wajafa abahu. Jadi, mudah-mudahan dalam keluarga kita tak adalah termasuk anak-anak yang sebegitu. Kasihinlah bapa kita, ibu kita. InsyaAllah anak-anak kita akan mengasihi kita pula.